Untuk makluman yang berhormat di PIS dan juga ahli-ahli yang berhormat dalam Dewan yang mulia ini, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL akan menutup aktiviti bazar rakyat, maksudnya mungkin bazar Ramadan ataupun bazar Deepavali yang sering menjadi tumpuan kepada orang Melayu dan orang India ketika musim perayaan di lorong, bukan di jalan, di lorong Tuanku Abdul Rahman sebelum ini. Sebaliknya, bazar ini akan dipindahkan ke Jalan Raja, iaitu berhadapan dengan bangunan Sultan Abdul Samad, Dataran Merdeka. Lokasi baru ini dijangka lebih selesa, teratur dan terurus yang akan dianjur dan diuruskan sepenuhnya oleh pihak DBKL. Lokasi asal di lorong Tuanku Abdul Rahman tidak lagi sesuai kerana pihak DBKL telah menerima banyak bantahan dan aduan daripada pemilik-pemilik premis kedai di kawasan tersebut. Selain itu, terdapat beberapa isu lain yang dibangkitkan seperti laluan masuk premis kedai berhampiran yang terhalang dan terganggu, kesesakan lalu lintas kerana ribuan para pengunjung bazar oleh kerana banyaknya kenderaan masuk kawasan tersebut, termasuk juga isu kebersihan persekitaran dengan longgokkan sampah sarap ekoran peningkatan jumlah pengunjung dan aktiviti perniagaan di kawasan tersebut. Selain itu, sekarang ini berlaku aktiviti yang giat dijalankan iaitu tentang pembinaan sia pejalan kaki atau pedestrian walk di kawasan Jalan Tuanku Abdul Rahman, Lorong Tuanku Abdul Rahman dan juga Jalan Masjid India. Makanya sudah tentu akan memberikan kesukaran kepada pengunjung-pengunjung ke bazar tersebut, mungkin akan berlaku kemalangan dan sebagainya. Maka sebab itu keputusan setakat ini untuk memindahkan daripada lorong Tuanku Abdul Rahman ke Jalan Raja. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, sila lipis. Terima kasih, Muhammad dan Betul. Kalau melihat daripada kajian-kajian dibuat, kita kalau dipindahkan ke Jalan Sultan Abdul Samad, iaitu ke bangunan Sultan Abdul Samad, itu merupakan salah satu bangunan sejarah dan merupakan tempat kawasan pelancongan. Adakah ia mengganggu pelancong di sana dan apakah mekanisme yang hendak dibuat oleh kerajaan untuk menentukan petak-petak, kerana kita tidak mahu lagi pada tahun lepas berlaku salah seorang ketua pemuda Pakatan Harapan Wilayah Persekutuan terpalit dengan menggunakan isu politik untuk berniaga tapak petak tapak tersebut, dan saya cadangkan supaya petak tersebut dibida dan tidak melalui online. Terima kasih, lipis. Sila yang berhormat. Lipis, memang pun apa yang disebutkan tadi ada perkara yang kita ambil maklum. Pihak DBKL memang nak menjadikan kawasan Jalan Raja menjadi tumpuan kepada para pelancong, di mana bazar-bazar yang kita akan dirikan adalah bazar yang terurus, bersih, cantik, bersih. Ya, kita akan dirikan marketen yang besar dengan petak-petak yang lebih luas dan kawasan jalan kaki yang lebih baik. Saya rasa dengan adanya bazar yang lebih tersusun dan teratur, tidak seperti yang ada sekarang di lorong Tuanku Abdul Rahman. Terima kasih, yang berhormat.